Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP menyampaikan sejumlah 2.238 juta ringgit geran dan pembiayaan kepada golongan usahawan sasaran di Selangor yang terkesan akibat pandemik COVID-19 dan bencana banjir. Ia adalah usaha meneruskan komitmen untuk memperkasa golongan berkenaan. Kalau sesiapa yang masih belum memohon, kita mengharapkan mereka dapat memohon segera supaya dana yang kerajaan nak bagi ini dapat kita serahkan kepada mangsa-mangsa banjir yang terkesan. Kerajaan memperuntukkan 100 juta yang di bawah SMIF 2.0 ini dan kita bagi kepada usahawan-usahawan SME yang terkesan banjir mengikut keupayaan kedudukan keuangan dan perniagaan mereka. Turut dianjurkan seminar kursus asas keusahawanan, taklimat penerangan dan fungsi serta taklimat nasihat oleh agensi bawah KUSKOP dan sesi dialog. Terdahulu, beliau mewakili Menteri merasmikan program usahawan dan koperasi keluarga Malaysia di Selangor. Dana bantuan banjir dan pembiayaan kepada usahawan oleh agensi KUSKOP turut disampaikan.